di channel ID205. Dan di sini kita akan bermain Aliens Farm Reactor 2. Dan kita di campaign lagi. Dekat mana eh? Oh gila, goyang-goyang. Ha, sini kita lepas yang kita masuk bawah tanah tu. Jadi inilah kan. Okay, kita cuba sini dulu. Okay, quit game. Itulah kan tempat kita plan lanjut kan. Last kita pergi masuk bawah tanah tu, kita lari. Silap saya lah. Jom, let's go. Main. Oh, loading pula lama guys. Ya, kita menunggu. Saya tak pernah tengok alien boleh panjat up to century kan. Tapi lumayan lah. Baru-baru ni kita tengok beberapa alien baru. Ada yang boleh menembak, ada yang besar, dan ada yang boleh yang besar dan bila kita bunuh dia jatuhkan bom. Bom tu bahaya juga eh. Sakit damage dia. Oh, tapi episode sebelum ni tiada yang meninggal. Tak apa nampaknya. Okay. Wow, ni loading memang lama. Saya tak tahu kenapa dia lama macam ni. Kita tunggu. Mungkin dia tengah download apa entah map macam tu. Wow. Ya ada adik. Video kali ni mungkin dia tak lama. Sebab mungkin dalam 2 video macam tu lah. Apa benda tadi? Okay, kita sampai kat sini. Ha, kita buat team macam mana? Kita selalu ambil 2 atas, 2 bawah kan? Sekali kita ambil 2 bawah, 2 atas. Ha. Start the machine. Ya, ya ada dia. Ni okay, dia dah lepas ke belum? Command wants the computers up and running. The colony's reactor was knocked offline by the swarm attack. So you need to find your way to the reactor core and get the juice back on in there. Wow, ni saya sangkut ada dia. Wow. Sekejap. Sekejap, ni dah main ke belum? Apa? Eh, kenapa komputer saya ni? Dia potato pula tadi pun. Kita fasa kan. Ni dah. Sekejap, sebelum tu saya pelik. Kenapa sangkut ni? Okay, kita single player balik. Lawan BB salah. Salah ni dah main. Ni kita main kat sini. Dan, yang terakhir tu kan, tempat tu kita yang main tempat kita kena lari tu. Hujung-hujung dia. Di mana raksa banyak keluar. Sorry lah adik-adik. Salah game. Dia tak ada safe macam tu tempat apa yang kita boleh masuk. Kalau nak main terus nanti dia mungkin sebenarnya 1 jam. Bayangkan 3 misi tu dah 48 minit macam tu. 30 minit. Teruk. Sorry buang durasi video ni adik-adik. Pelik kenapa dia loading lambat. First dia loading lambat. Kedua dia jadi sangkut macam tu. Kenapa eh? Okay, mungkin saya ambil ni. Ni saya ambil ni tau. Kenapa? Kenapa ni dah ada sentry gun power ni. Dah ada special weapon nampak. Guna sikit. Ini dengan ni. Tak apa beza. Sama je. Yang medic macam tak ada beza. Cuma kita ambil perempuan.
ni teknik reload speed bonus, explosion bonus. Ni saya ambil bawah ni. Bukan adik punya. Ujung ni kita boleh ubah. Nampak ni eh? Yang saya dapat tu. Kan kalau saya habis misi kan, saya dapat benda kan. Haa, ini dia kegunaan dia. Laser tube mine. Saya ambil ni lah. Yang kedua pula, apa ni? Tactical heavy armor. Mungkin ni kot. Ni kita ambil ni. Ni kita suruh dia ambil laser. Haa, okey dah. Itu aja. Lepas kita start mission. Oh, kena ada one frame tu. Ya, kita buat jadi frame tu. Okey. Eh, ini frame tu kan. Oh, senjata. Okey, jap. Oh, kita boleh ubah senjata lah. Yeah. Kita nak senjata apa eh? Ni apa ni? Tesla cannon. Wow. Kita ambil ni. Tesla cannon. Tak pernah dibuat orang kan? Apa ni? Oh, ni flame unit. Okay, kita ambil apa tu ni? Haa, ni. Oh, ni kita pakai ni. Ni member kita pakai flame tower. Mana flame tower tadi? Ha ni. Flame unit. Okay, start mission. Punya mission-mission ni pun ada senjata tertentu eh. Okay. Tak tahu kenapa masih sangkut. Tapi tak apa, ni saya akan cuba senjata. Buildup of eggs and biomass in this sector. Make yourselves a little room to work. Clear out the infestation. Burn them if you have to, but be advised that destroying biomass calls a swarm. Okay, jom lalu. Mana sahabat saya pula ni satu? Let's move. See. Vegas. Asa si Vegas ni tak ikut kita. Let's move. Si Vegas ni pelik ah. Saya pukul dia. Ambil anda pistol elektrik ni. Oi, ngelik-ngelik, oi. Ambil pistol Tesla saya. Oh, pistol Tesla ni perlu. Ingat tak perlu. Alah, kena blok jalan lah. Jadi kita kena ke belakang ni. Ni kat sini ada apa-apa tak? Oh, apa ni? Okay. Syntec Mega Corporation. Kita buat berita. News. Okey. Power apa ni? Stocks. Okey. Atmospheric report. Kita okay, baca ada apa-apa. Ni ada apa-apa yang penting. Apa? Miau. Wow. Okay, squad. Moisture's dripping off those walls. Looks like an ideal breeding ground for swarm parasites. Medics, stay on your toes. I don't want to lose a marine to infestation. Ada parasit. Dengar tu ada dek. Ada parasit. Huh. Tu parasit dia. Tunggu tiga, call medic. Adik-adik, saya kena parasit adik-adik. Oh my god.
Ada parasite. Oh my god, ni benda barunya jadi. Boom. Sakit ni. Kunci pintu ni. Biar ke alien ni, kita kunci. Kita buka belah sini. Okay, kita masuk sini. Eh. Uyo, Tesla gun. Bila nak lock pintu? Okay, biarkan dia orang. Eh, saya tak nampak. Ngelak-ngelak kita ni buat saya tak nampak adik-adik. Eh, banyak ni telur. Parasite. Bakar, bakar. Ni ada telur ni. Pecahkan telur. Siapa kan? Ah, ni F2. Okay. Mampus anda. Ambil kau kena Tesla. Mana kena kena injek. Boom. Ambil yang kena injat. Oh, ngelak-ngelak. Sini, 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 pergi sini. Mana si wildcat? Ni tekan nombor 3. Pergi repair pintu. Lock pintu. Tak guna punya alien. Boleh flu. Seorang pegang flamethrower, seorang pegang apa tu? Tesla. Hai, Elon Musk, Elon Musk. Yes, sir. Telur. Tesla ni kurang guna lah adik-adik. Salah pukul. Ambil yang telur. Jangan lepaskan perisai anda. Anda ke yang bertelur. Jangan bakar gua.
Oh tu bawah tu lah yang kena bakar up. Tak guna. Fuyo dapat achievement. Nampak lah atas tu. Wow. Ni bakar ni nak. Bakar ni. Medic, I need medic. Ah. Out of ammo. Alah tadi yang buat peluh lah. Aduh, sayang. Nombor 4 lock pintu cepat. Yes. Ni pergi naik ke atas. Oh senjata ni korang berguna lah. Kalau pas dengan aku. Dia macam stun tu. Okay, kita tengok map dulu. Oh ada beberapa tempat lagi. Ah. Oh, saya hampir mati ni adik-adik. Okay, biar dia hack. Macam tu kita jadi jadi ni lah Wildcat. Sebab si Sarjan kesian sendiri saya. Yang order macam tu. Bakar, bakar. Sebab sebab film tu. Kita bakar. Misi ni untuk flame tu. Jom. Jom Sarjan. Oh ni ada apa? Oh, okay. F1, Sarjan. Ah, okay. Sekarang Sarjan dah ada pistol. Okay, mantap. Tapi kesan Sarjan dengan nyawa dia macam tu. Sekejap. F3 dia pegang apa? Oh, F4. Oh, patutnya seorang bawa medic. Okay, ni ambil ni. Okay dah. Power jadi F2. Let's go. Kita tutup map. Apa lagi ni kau? Okay, kawasan ni dah aman. Yang bawah pula. Apa benda tu? Alien baru adik-adik. Oh, kesan si Jager. Oh, kesan. Ni bagi nyawa. Kesan kapten kita ada adik. Okay, kita pergi sini. Apa keluar? Oh, lock pintu ni. Dah tak ada apa-apa nak guna untuk pintu ni. Okay, kita kat mana? Okay. Buka. Nombor 4 buka. Yang mana room kita dah buat kita tu. Mana kena tengok sentiasa tengok map ada adik. Mampu sana terbakar. Ingat apa tadi? Kawan-kawan saya cakap macam tu. Ingat apalah. Oh ada yang kat tempat awal-awal tu lah. Oh
Tap kat mana? Oh, bawah lagi. Eh? Oh, ni kita rumah tu kan? Okay, jom. Okay, bawah boleh lock. Lock lah. Okay, jom. Aduh. Eh, sakitnya. Oi. Okay, kita pergi belakang kan. Alah, ada api pula. Okay, ni. Okay. Nombor 3, medic. I need medic. Yes, sir. Cok pintu ni tak boleh lagi. Jom. Itu ada adik. Oh my god. Ayuh kiri ni. Kena sengat pula macam tu. Ada api lagi guys. Kurang ajar tu. Dah. Eh, eh, sakit sakit sakit. Ah, ni dia api. Oh yo, dalam. Kenapa tekan apa? Tekan apa? Medic, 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 medic. Ketiga Tokyo. Eh, hey, keluarkan oi. Tak keluar-keluar. Hmm, mampus anda semua. Hmm, mampus anda punya side. Apa dia terbang? Nak hilangkan daripada aku muak tu, asyik kena fire sight tu. Dari tadi kawan aku, lepas kita pula kena. Pull out fire forward. Wow. Watch out, Warwick. Get it on. Good to go. No. No. Kita gagal dek. Namanya muzik kali ni kita gagal. Kita akan biarkan kita semua mati lah. Okay guys, nampaknya kita tak berjaya misi ni. Kita gagal. Tapi tak apa, untuk esok hari kita akan main game ni juga. Tapi kali ni kita dah tahu apa misi kita lakukan.
Okay guys, see you tomorrow. Kita semua mati. No, Vegas. Okay guys, see you tomorrow guys. Kita semua mati dan gagal. Tak apa, kita akan main esok hari. Kalian tunggu, kita akan bantai mereka. Punya ada alien baru, alien yang besar dan boleh menembak, dan juga alien parasite. Dia akan masuk badan kalian dan kalian tak boleh settlekan dia. Apa ni? Wow, dah tiga unit ni. Tapi guys, nak guna pistol baru ni kan guys, susah, kadang-kadang tak guna. Okay guys, di situ, di ni aja. Kalau kalian suka video ni, jangan lupa subscribe, like, komen dan share pada teman kalian untuk bantu channel ni. Bye bye.